wujud dan respon daripada call center kita sangat baik. Hari ini, pemimpin UMNO sendiri terpaksa memberi kenyataan jangan kaitkan diri mereka dengan Zahid kerana Zahid sudah menjadi beban. Tanpa berselindung, Khairi Jamaluddin daripada memulakan kempen menyebut dengan jelas jangan kaitkan dia dengan Zahid. Terbaru semalam, Johari Ghani sendiri iaitu calon di Titiwangsa, UMNO Barisan Nasional menyatakan adalah satu benda yang sangat tidak munasabah mengatakan undi Johari Ghani merupakan undi kepada Zahid. Walaupun Zahid itu presiden, tetapi calon-calon UMNO Barisan Nasional mula malu dikaitkan dengan Zahid. Apa rakyat boleh buat? Pertama, bagi mereka yang bencikan rasuah dan pemimpin rasuah, jika ada saudara mara dan kawan-kawan yang mengundi di Bagan Datuk, mereka ini, seluruh rakyat Malaysia, perlu mengambil tanggungjawab untuk menghubungi kawan-kawan dan kenalan mereka di Bagan Datuk untuk memberi pesan, jangan undi Zahid. Kedua, bagi mereka yang bencikan Zahid kerana tak habis-habis merosakkan ketidakstabilan negara sejak COVID-19 lagi yang kita lalui, Melaka, Johor dan sebagainya, sebabkan kerajaan PM UMNO itu sendiri terpaksa jatuh dan menyebabkan terpaksa mengundi di musim hujan. Jika ada saudara mara, kawan-kawan pengundi Bagan Datuk, mereka yang terkesan ini, sila pujuk dan hubungi kawan-kawan mereka dan kenalan serta saudara mara di Bagan Datuk, jangan undi Zahid. Bagi ahli-ahli UMNO yang rasa Zahid tidak patut bertanding, Zahid beban UMNO. Bagi ahli-ahli UMNO yang rasa Zahid adalah liability kepada UMNO dan Barisan Nasional, yang melihat cara Zahid meletakkan calon dan sebagainya merupakan satu kebinasaan pada UMNO Barisan Nasional, yang benci tindakan Zahid itu, yang benci tindakan Zahid bersekongkol dengan Anwar, yang cuba menjadikan Anwar Perdana Menteri tanpa berselindung, rakaman Zahid dan Anwar itu adalah betul dan diakui oleh Zahid sendiri dalam perjumpaan tertutup UMNO, di mana surat dan akuan bersumpah itu memang wujud. Malah surat sokongan kepada Zahid untuk jadi Perdana Menteri yang dialamatkan kepada Yang di-Pertuan Agong itu benar, diserahkan sendiri oleh pihak istana kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. Saudara-saudara, Zahid merosak dan memecah belahkan UMNO. Kepada ahli UMNO, sila pujuk semua kawan-kawan UMNO di bawah P075 Bagan Datuk, jangan undi Zahid. Gerakan jangan undi Zahid ialah gerakan rakyat. Berdasarkan data, saya sangat yakin rakyat Malaysia akan menang. Kerana ini adalah gerakan rakyat. Rakyat akan menang berlawan dengan Zahid. Atas sebab itu, saya hari ini mengumumkan bagi pihak merentasi parti, merentasi ideologi, merentasi kaum dan agama yang bergerak untuk mengalahkan Zahid. Saya mengumumkan, marilah kita sama-sama minta jasa baik, pujuk, rayu pengundi Bagan Datuk, jangan undi Zahid.